Makan apa? Minum apa? Nasi goreng Cina. Baik. Nasi goreng kampung. Nasi goreng India tak mau try kah? Apa tu? Malaysia, we don't say stop it. We say you're so annoying. We say Pernahkah Anda dengar pelancong luar berkata, orang Malaysia memang pelik? Ya, bagi kita benda itu biasa sahaja. Tetapi bagi mata asing, ia cukup aneh. Dan kadang-kadang mengelirukan. Bayangkan datang bercuti ke Malaysia, masuk kedai makan jam 3 pagi, masih penuh dengan orang. Atau dengar orang bercakap dalam satu ayat. Ada bahasa Melayu, campur Inggris. Tiba-tiba masuk Mandarin pula. Hah! Itu baru permulaan. Malaysia memang terkenal dengan budaya dan makanan yang kaya. Tetapi ada sisi lain yang jarang disebut dalam brosur pelancongan, yaitu gaya hidup dan kebiasaan rakyatnya. Perkara-perkara kecil yang nampak remeh, tapi mampu buat pelancong garuk kepala sambil ketawa sendiri. Dalam video kali ini, kita akan bongkar 7 kebiasaan harian orang Malaysia yang selalu buat pelancong bingung. Ada yang kelakar, ada yang klik, ada juga yang membuat mereka jatuh cinta dengan keunikan kita. Jadi, kalau Anda orang Malaysia, mungkin Anda akan tersenyum bangga. Kalau Anda orang luar, bersedia untuk berkata, "Oh my God, ini memang rap." You know what interesting about Malaysian? We can switch between 4 to 5 languages just like that anytime. At school, we speak English and Malay. At home, maybe Mandarin, Cantonese, Tamil or Hokkien, depending on our family. At the coffee shop, a mix of everything. Malay slang, English, Chinese dialect, all rojak together. And the funny thing is, it all feels completely normal. For example, you might hear somebody saying, "Hey bro, you makan already not? 很好吃哦." That's English, Malay, Chinese, all in one sentence. So why can Malaysians do this so naturally? It's because from young we are exposed to multicultural and multi-languages. We learn to use different languages in different situations. Malay for official things, English for studies and work, Chinese for families and friends, and Tamil in the Indian community. And honestly, it's not just language, it's about emotions. That's why in Malaysia, code switching isn't broken language, it's our superpower. Hai guys, nasi kerabu makan dengan chopstick. Lemah. Mari saya tunjuk. Makan nasi dengan tangan. Alright. Letak nasi atas tangan, tolak dengan ibu jari. Okay? So guys, inilah cara dia. Alright. Anda dah belajar ke belum? Hey. Sejiwa tekad berbakti dengan megah. Tak rasa sambal ayam gepuk yang pedasnya sampai berdesis telinga. Ini dia sambal paling padu yang wajib korang try. Sambal ni pedas dia buat peluh sikit tapi tak terlalu over. Cili segar yang kami guna memang rasa. Kalau makan dengan ayam goreng bersama nasi yang panas-panas, dia naikkan lagi rasa ayam tu. Sesuai untuk korang yang suka pedas tapi nak rasa yang seimbang. Kalau korang nak dapatkan sambal gepuk ni, boleh beli di beg kuning kat bawah. Okay? Mari kita mulakan dengan kebiasaan pertama, kedai mamak 24 jam. Di Malaysia, lapar tengah malam bukan masalah. Anda boleh makan roti canai, teh tarik, atau nasi kandar. Bila-bila masa, pelancong sering terkejut. Sebab di negara mereka, restoran biasanya tutup awal. Kedua, orang Malaysia suka campur bahasa. Satu ayat boleh jadi rojak. "Eh bro, sudah makan belum?" Jawab lepaklah. Pelancong dengar. Terus, terpinga-pinga. Apa bahasa ini? Tapi itulah identiti kita. Ketiga, makan pakai tangan bagi orang luar. Nampak pelik, tapi bila kubat, ramai kata, makanan terasa lebih sedap. Keempat, makan pedas tahap dewa. Sambal, cili padi, kari. Pelancong baru suap 2 sudu. Sudah berpeluh habis. Kelima, durian raja buah. Bau busuk bagi sesetengah orang. Tapi bagi rakyat Malaysia, itu bau syurga. Keenam, shopping tengah malam. Ramai pelancong hairan pasar malam masih meriah jam 12 malam. Dan ketujuh, suka lepak lama di kedai makan. Order teh tarik 1, duduk berjam-jam sambil sembang. Pelancong kata, ini macam budaya sosial yang unik. Mantap, kecil-kecil.
Pada dulu aku rasa dekat sini je lah pop makan dan juga lepak paling meriah dekat KL ni. Diorang buka everyday dan aku rasa lebih daripada 100 vendor makanan dekat sini tau. So jomlah today aku nak bawa korang pergi jalan-jalan cari makan dekat KL Night Street. Aku dah banyak kali datang makan dekat sini dan everyday memang meriah macam ni. Ini aku order gorengan panas dekat vendor ni dan korang memang kena cuba diorang punya nasi goreng paprik ni. Aku rasa dekat sini ada satu vendor je yang jual Vietnamese roll macam ni. Sumpah korang, diorang punya sos tu memang sedap dan juga creamy. Diorang ada beberapa flavor juga untuk Vietnamese roll. Dekat KL ni memang susah untuk korang jumpa ayam panggang madu Borneo macam ni. Rasa dia memang sedap dan orang Borneo memang suka makan. Kalau rasa macam nak santai-santai, korang boleh beli buah potong daripada vendor ni. Buah diorang ni semuanya fresh dan juga sejuk tau. Dengar kata buttermilk clam daripada vendor ni memang sedap gila. Diorang punya kuah tu memang pekat dan juga creamy. Also tak ada bau hanyir tau. Memang layan kalau kita makan dengan mantau gebu macam ni. Ada banyak lagi pilihan makanan dekat sini yang aku tak try lagi sebenarnya. KL Night Street ni buka everyday kecuali hari Isnin daripada petang sampai 12 tengah malam tau. In Malaysia, we don't say stop it. We say you're so annoying. We don't say stop oversharing. Be careful. We say So today, this non-Malaysian said to me, Mark, why do you want to learn bahasa? Huh? I lived in Malaysia for so long, I don't speak a word. tapi saya nak impress wanita dari Malaysia. Oh, ada agak dah. Ni sebab wanita ni. Sebab tu saya tak boleh ajar. Saya rasa awak tak cakap bahasa. No, I don't. Is it because you don't want me to talk to the Malaysian girls? Si, kalau saya ajar dia, nanti Aha. dia pergi lari dengan semua perempuan Aha. yang best-best ni semua. Nanti apa lagi tinggal untuk kita? Betul tak? Aku kira cuman kebiasaan biasa. Ternyata inilah yang bikin Malaysia beda dari negara lain. Yuk aku ceritain ke kamu. Pertama, aku mulai dari hal-hal kecil yang bermakna. Misalnya, orang di sini tuh suka nahan pintu sambil senyum kalau ada orang di belakang. Kasir selalu ucap terima kasih dan orang tua pun sering tersenyum duluan. Hal-hal sederhana ini yang bikin orang tuh merasa dihargai. Yang kedua, aku sadar bahasa logat Malaysia yang kayak kata-kata lame atau jom awalnya tuh terdengar unik, tapi lama-lama justru bikin percakapan tuh terasa akrab dan menyenangkan. Aku juga kagum dengan semangat gotong royong. Kalau ada hajatan atau musibah, cepat sekali orang semua turun tangan dan membantu. Itu lagi yang aku suka, budaya menjaga kebersihan. Orang-orang terbiasa buang sampah pada tempatnya. Hal kecil tapi bikin suasana kota tuh jauh lebih nyaman. Dan yang paling indah, orang Malaysia tetap bangga dengan identitas mereka. Mereka pakai baju kurung atau baju Melayu ke mall atau acara modern, tapi jati diri tuh tetap terjaga. Hal-hal kecil macam inilah yang buat aku merasa Malaysia tuh bukan cuma sekedar tempat tinggal, tapi juga rumah kedua untuk aku. Nah, kalau korang-korang Malaysia, hal kecil apa lagi yang buat korang bangga? Share dekat komen ya, aku suka baca komen kalian. Inilah 7 kebiasaan harian orang Malaysia yang buat pelancong bingung. Dari makan tengah malam di Mama, bercakap bahasa Rojar, sampai berani hadap pedas gila. Semua ini nampak aneh bagi orang luar, tapi inilah yang menjadikan Malaysia berbeza. Bagi kita, semua ini perkara biasa. Tetapi bagi pelancong, ia pengalaman baru yang tak mungkin mereka lupakan. Ada yang ketawa karena pelik, ada yang jatuh cinta karena unik. Dan inilah sebenarnya kekuatan Malaysia. Kita bukan sahaja kaya dengan budaya, tetapi juga gaya hidup yang penuh warna-warni. Jadi, bila pelancong datang dan bertanya, kenapa orang Malaysia macam ni? Jawabannya mudah. Sebab kita orang Malaysia, kita bangga dengan keanehan kita, kerana disitulah letaknya keistimewaan dari warna Malaysia. Merangkai cerita, mewarnai Malaysia. Setiap warna, satu kisah Malaysia. Warna Malaysia.